Hi guys, on the man of Judy Tally to Buddy, come with my lesson. I need one of the happy. I pay a yam on the hind of other two, pain on the matter of other than me. Yalamata Gucci, I'm going to put the bottom of my name and the native mamma put it. I like it in the music and then nagging him with a number name. I'm then happen on it. Equality to my name again and I didn't call Marty happened at my time. Kau tu kau tu nak? Kau ini kan ni kan lagi. Apa nak? Pin dia di jima ke cuti kan? Ada cuti. Ayo dikatakan. Hei, kita tak main dikatu lagi pin. Hei, hati mana saya hina ada di bagi pin awak ni. Kau mana dia ada urut siapa ni? Tahu ada asal mana urut tak kiri? Dan lagi dia ada urut tak kan? Ada dekat ni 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 dikat. Mana mana tu agak? Kau kau kaya ni. Kau budak ya panawa kan kau? Mana dia? Ia pasal apa? Aku tahu apa. Ia lagi panawa kena lalu mana ni mat? Mangi panawa tak Ayer hari kan rumah ayer nak dijemput. Ayer pergi pasar orang dah makan kan dekat. Kau alam panawat teka saya ni selama dah dah ini korang minyak kueli yang buron atau balu teka. Mungkin dalam laku bau uti nak. Laku bau uti. Mungkin cerai mungkin dalam ini kira. Beli mungkin dalam tahu saya ni kat tinggal dekat itu. Bau uti. Kan saya ni bayu naik pergi balu bulan. Bau uti. Apa amma mati kira tipu me, balut itu ke kes dagan ni ada paki. Lepas itu pasi kes dagan itu ada poli kara di kes dagan ada paki. Daya. Kau mesti mangi, ada tu nenek tinggal hindah udah tipu nenek kali. Hihi. Dah jadi, mama kau mesti mangi kali.